Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Syahrir Muhammad. So, lama saya tak buat konten sebenarnya bukan disebabkan tak ada idea untuk buat konten. Sebenarnya saya tengah sibuk sebenarnya untuk menyiapkan projek IoT yang mana saya dah beli barang-barang ni semua. So, saya kena siapkan ada lebih kurang 10 set device untuk IoT. So, apa barang-barang yang saya beli adalah yang pertama, macam biasalah bila projek IoT ni kita memerlukan microcontroller. So, saya ada beli banyak. So, antara ni kalau tengok kat belakang ni semua barang-barang IoT yang saya kena siapkan. So, saya ada lebih kurang satu kotak besar ni saya beli Arduino Uno. Projek IoT ni saya gunakan untuk taman kelulut yang mana saya nak buat monitoring untuk temperature dia. Temperature dalam sarang kelulut tu. Lepas tu dari segi humidity dia, kelembapan dia, suhu dia. Lepas tu ada sensor air, untuk detect kalau ada partikel air ataupun ada air yang masuk ke dalam sarang. Terutamanya kalau berlaku hujan lebat. Alright, lepas tu ada sensor, vibration sensor. Kita nak tengok ada tak ancaman ataupun kadang-kadang bila berlakunya hujan lebat, kita punya ataupun angin yang kuat, kita punya sarang kelulut tu akan jatuh. So ada vibration sensor saya letakkan dalam tu. So dia boleh detect kalau adanya sarang kelulut ataupun tunggul kayu yang jatuh. So kita boleh tahulah. Alright. So apa board yang saya gunakan adalah first kali saya beli ESP8266 untuk IoT sebab dia boleh sambung, dia boleh connect ke Wi-Fi. Kalau kita gunakan Arduino Uno ni, Uno ni dia hanya untuk microcontroller biasa, tapi kalau kita nak buat sambungan ke internet, kita memerlukan modul lain ESP8266. Tapi Node MCU ni dia dah built-in siap-siap. Video sebelum ni saya ada terangkan. Node MCU ni dia ada Wi-Fi connectivity. So tak payah kita nak tambah modul lain lah. Semua dah ada dalam ni. Alright, so ESP8266 saya dah beli siap-siap. Arduino Uno ni saya gunakan untuk LoRa nanti. Saya akan terangkan LoRa nanti. Lepas tu saya ada beli battery pack. So untuk bekalan kuasa, sebabkan saya perlu letak saya punya device ni dalam sarang kelulut. So masalah utama adalah bekalan kuasa lah. So saya gunakan bateri LiPo. Bateri LiPo saya gunakan yang 18650 punya. 18650 3400, silap saya lah, 3200 mAh. So saya beli modul ni juga. Saya akan masukkan dalam box ni lah. Saya akan sumbatkan dalam box ni. So device saya nanti, sensor saya semua akan duduk dalam box ni, dan box ni saya akan letakkan dalam topping untuk sarang kelulut. So dalam device ni dia ada Wi-Fi connectivity, dia ada sensor, dia ada sensor untuk suhu, sensor untuk humidity, sensor untuk carbon monoxide, ataupun carbon dioksida. Lepas tu vibration sensor. Kalau benda ni terbalik ke. Lepas tu ada water punya sensor. So saya gunakan enclosure box ni. Bukan debug box bukan debug box, tapi enclosure box ni untuk sumbatkan semua ni dalam ni nanti. So bateri ni saya gunakan 2 biji. Kenapa saya gunakan 18650 ni? Sebab current rating untuk device saya anggaran antara 1M hingga 2M. Calculation yang dibuat, anggaran dia dengan sensor semua, dengan Wi-Fi punya Node MCU semua, anggaran lebih kurang 1 hingga ke 2M. Alright. So saya perlukan bateri yang agak tahan lama, sebab saya nak buat monitoring ni around setiap hours. Setiap jam saya akan device ini akan hantar menggunakan ThinkSpeak, akan hantar data bacaan suhu tadi ke ThinkSpeak, supaya saya boleh buat monitoring lah. Setiap jam punya bacaan suhu. Alright. So saya perlukan bateri yang agak tahan lama. So saya gunakan 18650 3200 mAh. That means kalau saya gunakan 1M, saya punya peralatan tadi gunakan 1M, dia boleh bertahan lebih kurang kalau 3.2M
Okey, dia boleh tahan dalam 3 jam. Okey, tapi saya tak gunakan single, saya gunakan double. Alright. So saya gunakan double dekat sini. So kelebihan yang saya gunakan ni tadi, alright, dia ada output USB lah. Alright, lepas tu dia sambungan dia adalah secara series. Okey, tapi dia ada output. Kita boleh ambil dekat sini. Kalau perasan kat tepi ni dia ada 3 volt punya dan juga 5 volt. Kita boleh tap dekat situ. Kalau kita punya sensor menggunakan 3 volt, kita boleh ambil 3 volt dari sini lah. So dia ada regulator sendirilah dekat sini. Regulator keluarkan 3 volt dan juga 5 volt. Okay, that's why saya gunakan yang ni. Alright. So itu untuk power supply utama, dan sensor yang saya gunakan adalah okay, selain tu saya juga gunakan GPS module. Saya gunakan GPS untuk saya detect in case saya tahu location saya punya sarang kelulup tu di mana. Okay, in case kalau berlakulah kecurian. Okay, so dalam ni sebenarnya, dalam device ni sebenarnya dah ada GPS module. So kita boleh track dekat mana kita punya sarang kelulup tu. Alright, lepas tu saya gunakan vibration sensor. Okay, vibration sensor dia ada bearing sikit dalam ni. So anything happen ataupun pergerakan bearing tu dia akan notify dekat kita lah. Okay, vibration sensor. Lepas tu ada banyak saya beli bateri semua banyak. Okay, bateri ada 20 biji. Okay, alright. So MQ7 saya pernah terangkan dalam video sebelum ni. MQ7 ni carbon monoxide punya sensor lah. Alright, so saya nak buat monitoring juga berapa kandungan carbon monoxide dalam ruang udara ataupun dalam persekitaran sarang kelulup tu. Ini salah satu ancaman kepada kelulup. Macam mana pula dia punya productivity dia, madu yang dihasilkan. Adakah kalau kandungan carbon monoxide ataupun kandungan carbon dioxide terlampau tinggi, macam mana pula dia punya productivity dia, okey, ataupun kualiti madu dia. Alright, kita gunakan carbon monoxide. Lepas tu ada lagi selain pada tu, itu saja kot. Okey, water level saya dah tunjukkan sebelum ni lah. Okey, itu antara projek yang saya kena siapkan. Alright. So bukan bermakna tak ada konten, okay, tapi insyaAllah bila dah siap projek saya akan teruskan dengan konten-konten berkaitan dengan projek-projek DIY sama ada elektronik ataupun pertukangan ke ataupun anything yang DIY, saya akan upload ke dalam saya punya channel. So jangan lupa subscribe saya punya channel. InsyaAllah banyak lagi video-video yang akan datang. Saya akan terangkan ataupun saya akan sharekan kat dalam saya punya channel. So jangan lupa guys, subscribe saya punya channel. InsyaAllah kita sama-sama berkongsi idea. Alright, jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.